Abel apa? Tiga. Okay, jom. Kita nak pergi King Bapak nak pergi sambut Bapak Day. Aduh, dengar semua orang pakai air macam ni. Lama dah kita tak datang Kian Allah Pak. Tengok ni, kita nak berpiknik kat sini. Tapi orang lain tak sampai lagi. Tak apa, kita cari pot. Ada orang like penuh. Kita akan cari pot. Oh, tengok tu, ramai gila. Kita akan cari pot baru. Biasanya kita orang duduk dekat pondok-pondok. Tak nampak Majidah. Majidah sedang bersiap-siap kawan-kawan sebelum dia meneruskan OODD dia. Buruk dah pula kan ni. Kita duduk dulu, okey. Comel je lah. Apa yang buruknya, ya Robi? Jadi kawan berguna, kita orang tengok je. Ha, kita orang tak ambil. Kita orang tak tolong, kita tengok. Ha, kau tengok kawan aku seorang. Ha. Ha. Jom, kita tolong. Sabar, aku lapar juga. Aku gigit kau sekarang. Astagfirullahaladzim, semua lapar. Lapar cok. Ya dah. Nasib baik aku masak nasi banyak-banyak. Sebab aku takut je lapar. Tapi kau bawa pasta. Yelah. Wow. Birthday Farisa je ni pulak. Farisa dan ni. Kebetulan. Kita nak pindah dari sini. Kita nak pergi sana. Okey ke? Oh, okey je. Ni kan ada ni. Ada dua meja. Boleh je lah. Cuma tak mengadap le. Ada ni dalam beg ada aku. Cara punya tisu. Jomlah kita mengemeh-ngemeh. Cantik. Oh, tak nampak. Kat sini lah kau boleh buat lagu sunset tu. Kat mana? Kat kau ni coba mana. Nasib baik mendapati tema walaupun sakit mata. Ingat kan tak tahu beza warna dah. La bas. Syukran. Syarah ni. Ni nak kena sorok belakang pokok ke? Okey okey, simpan haji haji simpan haji. React react. Cepat nanti dia nak sampai. Kat mana tadi orang? Kena letak belakang pokok mana tu? Dua pokok. Dua, satu je. Satu je lah, aku nak tak dua pokok banyak mana barangnya. Ah, tak nampak tu, okey je. Jangan hilang sudah. Harap, doa lah. Tulis alif lam lam ha. Lama dah tak buat. Tak nampak pun. Macam macam apa ni, kalau tengok pun macam sampah aku eh. Pelik ke? Macam nanti kan, dia datang dari sini kan. Masa dia tengok. Kau nak ambil gambar kat sini macam mana? Kau janganlah tengok-tengok macam tu. Kau nak ambil gambar kat sini? Janganlah ambil gambar kat situ. Kita bawa dia pergi tempat lain. Bohong Aisyah. Mana dia orang ni? Dah sampai, dah sampai. Jauh-jauh jagi aku risau lah hilang betul pun. Kita main. Ada suku. Ya Rob, tolong aku. Pondok, pondok. Pondok ni pergi tu kan? Ya, ada lah tu. Ha, dengar tak? Ha, kau jalan je straight. Mana kau kak? Tak nampak pun. Nampak tak cara aku punya. Ha. Eh, kau kan. Aku tak nampak kau lagi. Tu makcik benar tu tu tu. Sekejap. Tengok tu yang yang sepatutnya pakai nude tu kan. Dia pakai kuning. Tak guna punya member. Oh, dia dah tahu orang semua pakai pakai nude. Lepas tu sebab dia birthday girl, lepas tu dia macam, okay, kita pakai warna lain sikit lah. Macam tu rupanya. Happy birthday to you awal. Pakai nude ni sudah yang biru eh. Gana? Gana ha? Terpaling ni dia ada. Awak makan kat meja sana eh?
Cepatlah, kita kena tahu plan. Kita nak buat apa ni? Kita nak buat macam mana? Itu dia pun tak ada plan. Kita makan-makan je lah kan. Makan-makan. Lepas tu last baru bawa keluar kek. Baru dia tak tu sangat kan. Okay. Oh, I look so dark. Aku lagi dark pada kau kalau kau nak tahu. Jadinya kita sama-sama je. Kita kena yakin. Carilah orang putih lah yang cari. Tak apa, tu dia saya putih. Sunset. Tapi tak nampak betul. Tapi nampaklah ada sunset tu daripada gradient. Tengok ni, dia beli ni. Satu dinar. Elok-elok lah warna-warni. Dah tinggal warna merah je. Itu pun dia punya butang dah hilang. Adina punya pasal. Macam ni gambar. Ah, boleh jap. Guys, look at the ya Allah, sunset dia teruk cantik. Wow. Gelap kan? Ya Allah, lampu kau tengok ah dia sangkut phone. Bijak doh. Kau beli? Birthday to you. Record. Happy birthday to you. Tantaram. Happy birthday to Farisa dan Afika. Happy birthday to you. Oh sorry, saya spoil eh. Mana lilin? Ye. Okey, okey. Pura-pura. Masya Allah. Dah sponsor Lili pun nak sponsor. Payah. Ah, masya Allah, masya Allah, masya Allah. Tunjukkan tangan kau, jangan makan. Selamat menjadi 19 dan 18 tahun. Ya. 18 boleh yang jangan jelu, 19 tu ibu ingat sikit. Pakailah. Pakai. Aku orang. Ya, dia tak nak sponsorkan dia punya Oni. Alah. Anggur. Bagus function semua orang. Yang ni dia busy setting kamera. Ya. Okay. Lawa. Tengoklah kita buat video. Ah, betul. We have cake batik, we have nasi lemak. Okay, jom makan. Nasi video. We have. Ini nak buat video. Dale, sambal we have. Tak sini boleh. Hello Fika. Buat apa tu? Tak sini nak buat story tolong betul. Kita dah korban phone. Apa eh tulis sana tulis apa sih? Tolong. Aisyah nak mana dulu? Kacau. Mesti mau banyak sikit. Kau tahu aku faham. Faham. Kita sudah lama. Kita dah lama. Kita paling lama nak claim benda ni. Itulah ini serentak terus. Aisyah masak, Aisyah masak. Satu saja. Standby lah rumah Farisa tu. Dua-dua dah dapat. Dia masak rendang itu nombor dua. Wow. Nombor dua. Dia nak semua orang. Tak pun kau nak kasi sejuk. Cuka koktel kat koktel. Ini pun dia tau. Crazy sikit. Dah. Korang tak rasa dah. Full lagi. Rasa. Kat sana sedap kan. Jom jimat eh air. Makan dulu ya. Tutup dulu kedai. Alih lah letak tepi tu dulu. Siapa? Minta air cepat. Anjongnya saya. Umu, look at the lighting. Anjongnya saya, Yorobun. We just done our picnic for today. Betul, we just not really done our picnic. Baru just done makan. Yes, done makan. Cantiknya. Lighting. Because we rarely look beautiful. Betul? Budak-budak macam ni. Biarlah dia nak tengok. Weh cantik dia puas hati lighting. Kita semua colour tu pun cantik lah. Haa, itulah jadi nampak putih. Putih je, cepat. Haa, we are back at the... At the line. At the... Hui! Wanita syurga. Orang sangat weh. Jatuh. Haa, okay, cantik. Cakap. Hai awak, so now we are heading to playground. Dah tak ada orang. Macam nak tunjuk? Daripada sesak-sesak tadi. Lepas tu tak ada orang. Because orang Arab balik awal kot. Kan? They scared of their parents lah sebenarnya. Diorang ada apa curfew. Kinda. Kita tak ada curfew. Tak ada. Tak ada. So kita nak pergi nampak tak ada orang. Kau bukan betul-betul kat, kau risau lah. Okey jalan, aku kena rekod kau. Okey aku terbaik. Ni kita nak pergi mana? Terang kat situ. Nak balik sebabnya kita macam sama ni tak pernah pula kena halau. Aku tak nak sebut tau. Hari ni dihalau untuk keluar. Angga kak. Sampaikan
pakcik-pakcik tu bawakan kita orang ke pintu keluar. Isu dia, ada orang kata sebab budak hilang. Jadi dia nak restrict lah ni, macam nak tengok siapa bawa budak tu balik. Takkan kita kot? Diri sendiri pun tak tertampung, nak tampung budak. Orang ni baru datang. Oh tu last go tu Adelina. Mana? Ni yang Adelina nak naik kan? Bukan. Rapik Adina dengan kain. Already out of King Abdullah Park. Sekarang pukul berapa? 2:01. 2 pula. 9:04 minit. Budak Arab duduk tengah-tengah aku. Hai. We are road to home. By the way, kita orang baru lepas kena serbu dengan orang Arab. Aku tak sempat nak record sebab takut. Dia orang terlalu dekat. So macam tu. So kita macam kalau nak balik sebab takut. Ya Allah, kereta kecil pula doh. Jom balik. Tu je untuk hari ni. Trip satu lagi belum balik lagi. Nanti dah sampai. Bye.